Kita mulakan majlis kita pada pagi ini dengan umur kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Yang berbahagia Ustazah Nur Hidayah selaku penceramah kita pada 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 pada, pada, pada pagi ini serta para hadirin dan hadirat yang saya kasihi sekalian. Alhamdulillahirabbil Bersyukur kita kehadrat Ilahi atas limpah dan kurnia dapat kita bertemu secara atas talian untuk majlis ilmu. Juk. Seterusnya kita akan terus ke agenda utama kita pada pagi ini. Sebelum ceramah kita dimulakan, suka saya membacakan biodata penceramah kita pada hari ini. Okey, nama yang diberi adalah Nurul Hidayah binti Kamarudin, berasal daripada Setapak Kuala Lumpur. Beliau merupakan pemegang ijazah sejarah muda Syariah University Al Azhar Mesir dan sekarang bekerja sebagai eksekutif kanan zakat, pusat pengutipan zakat, Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan. Tanpa melengahkan masa lagi, majlis menjemput dan mempersilakan Ustazah Nurul Hidayah untuk menyampaikan kuliah beliau. Dipersilakan Ustazah. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih saya ucapkan kepada Encik Zwani selaku moderator pada pagi ini. Cantik dan comel molek orangnya, masya-Allah. Masya-Allah kita berapa kita kata? Uh, eh berselim, uh, berselimpoh ya ataupun kita kata kalau kita duduk sama-sama dekat uh, kita secara offline kan kita bersama dalam majlis ilmu. Namun hari ini kita berada dalam majlis ilmu secara online. Okay. Tapi kita suka untuk uh, kalau sahabat-sahabat uh, ada komen kan ada apa-apa uh, sahaja pertanyaan kita nak interaksi ya. Uh, boleh saja tulis di ruangan komen kan sebab kita ada Nusya sebagai moderator yang akan mengumpulkan, insya mengumpulkan insyaAllah soalan-soalan ya, yang ada. Baik, saya mulakan dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil amriya iwan mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilmalana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا ويسر لنا امورنا وحل عقلة من السنتنا يفقه اقوالنا قال الله تعالى في كتابه العزيز بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِثَاءً وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَأَلُوا نَبِهِ وَالْأَرْحَامِ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِبًا Maksudnya, Wahai manusia, Pertakwalah kamu kepada Tuhanmu Yang telah menciptakan kamu dari satu nyawa Iaitu Nabi Adam Dan Allah telah menciptakan pasangannya Sayyidatina Hawa dari dirinya sendiri dan dari keduanya Allah telah memperbiakkan, memperkembangkan lelaki dan perempuan yang banyak. Bertakwalah kamu kepada Allah dengan namanya kamu saling meminta dan peliharalah hubungan kekeluargaan. Sesungguhnya Allah selalu menjaga dan mengawasimu. Sadaqallahul Azim surah An-Nisa ayat 1. Alhamdulillah amma ba'du insya-Allah kita pagi ini kita nak mulakan ha, kita punya kuliah muslimat ya yang dianjurkan oleh Pusat Islam UTM KL ya mudah-mudahan kita betulkan kita centralize kan niat kita pada pagi ini untuk berada dalam majlis ilmu mudah-mudahan akan menambah kita keluar daripada majlis ilmu pada hari ini jam 9.30 hingga 10.30 bertambah sedikit eh, ataupun kalau boleh banyak takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita nak hidupkan hati kita apabila kita mengetahui bahawa yang menyinari hati ini adalah ilmu ya ilmu lah yang akan menjadi cahaya ilmu lah yang akan menyebabkan hati kita hidup ya bila hati kita hidup kita baca Quran pun kita mudah eh, untuk memahami bila hati kita hidup kita solat Allahu Akbar kita merasai bahawa Allah Subhanahu Wa Taala sedang memerhati kita kita sedang menghadap Allah Subhanahu Wa Taala tapi kalau hati mati apa yang jadi sahabat-sahabat buat ibadah dia tidak rasa kemanisan, tidak rasa kekhusyukan. Hanya yang dia rasa ialah dah kena buat-buatlah. Begitu ya. So, jadi sebab itu ilmu ini sinar di dalam hati kita. Ilmu adalah ruh di dalam uh, jasad kita yang akan menghidupkan hati-hati orang mukmin. Baik sahabat-sahabat sekalian, kita tengok tadi eh pada ayat pertama dalam surah An-Nisa. Ya, surah An-Nisa menyebutkan tentang apa? Tentang pasangan, couple. Ha. Kalau sebut couple ni sebenarnya kita dah negatif dah kan Couple dia ni orang oh, budak-budak yang bercintan-cintun dekat luar sana kan Sebenarnya bila sebut couple Maksudnya pair eh, Dia adalah pasangan Dalam bahasa Arab Zawj ah za, Zai, waw, jim, zawj Sebab tu zawj dalam bahasa Arab Dia boleh digunakan kepada suami dan boleh juga digunakan kepada isteri ha, Sebab bila nama pasangan Macam kasut belah kanan, belah kiri kan ha, So sama je Kanan ke kiri ke Kalau tak ada satu Dia akan tempang Kita tak boleh nak guna Begitulah suami dan isteri Lelaki atau perempuan Lelaki merupakan pasangan kepada perempuan Dan perempuan merupakan pasangan kepada lelaki Dan di sana Kalau kita melihat daripada fitrahnya manusia ini bila ada lelaki, ada perempuan itulah penyebab untuk manusia itu berkembang ya. adanya generasi akan datang, adanya zuriat, adanya eh, ya. orang kata alam ini ada dia punya penghuni ataupun subjek utama dalam alam ini iaitu manusia dan jin ya. dan di sinilah Allah SWT Muhammad hebatnya Allah tidak tinggalkan kita ya dengan fitrah manusia itu yang suka berpasang-pasangan ya suka mencari kita kata tidak melibatkan hati kita kosong ataupun keseorangan. kita nak orang yang ada di sisi kita pasangan yang mencintai kita Allah pimpin kita bagaimana kita nak melayari kehidupan kita bersama dengan pasangan insyaallah sahabat-sahabat sekalian kalau boleh saya Uh, kita tengok sikit Sahabat-sahabat uh, uh, Boleh bukakan uh, Nak tengok siapa yang bersama dengan kita Kita nak siapa Hai hai bye bye Eh jangan bye bye Hai hai je dulu ya Okay sebab kita belum nak bye bye lagi Jadi sahabat-sahabat Boleh sahaja bersama dengan kami Pada pagi ini uh, Kau tak saya boleh share kan uh, Boleh share Boleh like uh, pusat Islam UTM ya supaya insyaallah kita dapat sentiasa bersama dengan informasi-informasi juga ilmu-ilmu yang berguna yang diajarkan oleh pusat Islam ya terutamanya pada pagi ini surat apa kuliah muslimat. Jadi sahabat-sahabat sekalian, kita melihat kepada dalam rumah tangga yang namanya baiti jannati. Okey? Baiti jannati rumahku Syurgaku bagaimana untuk kita letakkan ya, eh, syurga tu dekat akhirat kelak kan suatu tempat yang nikmat ganjaran kepada orang yang buat baik dibalas di sana antara perkara apa perkara ghaib antara perkara ghaib yang wajib untuk kita beriman dengan dia salah satu daripada perkara akhirat yang mana kalau orang itu yu'minu billahi wal yaumil akhir Siapa yang beriman kepada Allah dan kepada hari akhirat, insya-Allah dia boleh menjadi orang yang orang yang betul, boleh menjadi orang yang soleh. Sebab apa dia tahu, eh aku buat ni, setiap perbuatan aku ni kecil ke besar ke, semua ada ganjarannya. Kalau aku buat baik di sana tu ada ganjaran yang baik tapi kalau aku buat tak baik di sana ada ganjaran yang sangat-sangat dahsyat. Maka sahabat-sahabat sekalian yang kita nak bicara hari ini bagaimana syurga yang nikmat tadi tu kita nak kecapi dekat dalam rumah tangga kita, teratak ataupun kita kata pondok kecil kita ini, rumah kita yang terdiri daripada kita, isteri ataupun suami dan anak-anak kita bagaimana kita nak menghiasi rumah kita sebagai rumah yang tenang. Syurga dia tak ada gaduh-gaduh nak. Syurga semua nikmat yang menyebabkan manusia akan berasa apa? Ketenangan, ketenteraman, rasa syok, rasa bahagia. Itulah syurga. Kerana yang di dalam syurga sana, tidak ada kepenatan di dalam syurga tidak ada kesengsaraan. dalam syurga hanya ada yang indah-indah belaka ya eh. arak dalam syurga pun uh, rasa sedap sahabat ya eh. apatah lagi eh kita kata uh, sungai apa sungai susu dan sebagainya maksud segala dalam syurga itu semuanya indah ya eh. Hatta dalam syurga kalau kita tengok eh, tidak di tidak diberikan kepada ahli syurga ataupun ahli neraka itu tidur tidur ni kita kat dunia aja kan kat dunia aja kita tidur dekat akhirat kita tak ada tidur sebab Allah tidak menafikan Okay, kita meng mengecapi setiap nikmat syurga Setiap saat dan masa Jadi sahabat-sahabat sekalian Kita nak tengok sikit Terima kasih uh, Suriani Yusuf Assalamualaikum Ustazah dan sahabat semua Waalaikumsalam Warahmatullah Puan Faizah Nasaruddin Masya Allah, Puan Laila Kasim Yang sudah bersama dengan kita Boleh kita uh, like FB Live ini dan kita tinggalkan jejak kita ha, di mana? Di komen lah. Ha, kalau nak share kepada sahabat-sahabat yang lain boleh saja tag nama kawan-kawan ataupun tekan sahaja butang share. Terima kasih banyak-banyak sahabat-sahabat sekalian yang sudah bersama. Kita nak tengok, nak lihat di manakah nukleus? Ya, bisa maaf sebab saya bercakap dengan orang universiti jadi saya kena guna bahasa nukleus. Ya. Di manakah nukleus di dalam rumah tangga? kita nak dapat keluarga yang baik. Baik, kita kita masuk kepada tajuk kita nak dapat keluarga yang bahagia. Kita nak dapat keluarga syurgawi. Nak jadikan rumah kita ini rumah syurga, rumah yang penuh dengan keseronokan, ketenangan dan kenikmatan. Di manakah nukleus dia? Di manakah dia punya suis dia? Kalau orang uh, mechanical, UTM ke banyak engineering, so dia akan cari di manakah punca kuasa dia? Mari kita tengok dan lihat. Punca kuasa nukleus Swiss kebahagiaan rumah tangga bukan berada pada material. Bukan semestinya rumah yang besar adalah rumah itu adalah syurga, rumah yang kecil oi neraka, tidak. Dan di dalam rumah tangga, di dalam keluarga, nukleusnya bukan berada pada anak-anak anak-anak ini adalah suatu uh, kita kata rakyat jelata lah ya yang berada di rumah kita yang mana nak bahagia ataupun tidak bukan bergantung kepada anak-anak. Apakah nukleus dalam rumah tangga? Ya, suami dan isteri. Ya, pasangan ataupun kita kata nakhoda kapal tersebut ya, sebagai uh, imam dan Bilal iaitu siapa? Suami dan pembantunya ya, orang kata apa? Uh, presiden dengan naik presiden ketua dengan timbalan ketua menteri dengan timbalan menteri inilah keduanya ini adalah punca kalau nak jadikan rumah itu syurga carilah dua orang ni dan kalau juga rumah itu kita lihat tak tak jauh beza dengan neraka Puncanya di mana? Puncanya pada suami dan isteri ha, Ini yang diterangkan oleh Syekh Dr. Ali Juma'ah eh, Berkaitan dengan kekeluargaan, eh, syurga di dalam rumah tangga Di manakah kita nak cari? Tidak lain dan tidak bukan kepada dua orang individu yang paling penting di dalam rumah tangga Justru sahabat-sahabat sekalian bila kita lihat di dalam uh, tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam menjadi orang yang paling baik melayan isteri-isteri dia -isteri. ya? kan khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli Nabi sallallahu ya, alaihi wasallam menunjukkan satu ikon satu contoh tauladan ni anugerah sepanjang zaman ni. Ha, ah, kan biasa hari tu kita dengar anugerah MBPH um, kan. Bila orang dapat anugerah ataupun dapat uh, jadi ikon ni kan sebab tu kalau kita tengok ramai artis-artis kita sebenarnya dia bermula daripada mereka ni jadi ikon ataupun jadi juara kepada pencarian-pencarian. Uh, Contohnya macam pencarian dewi remaja Syahlia Ye. Uh, contohnya pen, pen, pencarian uh, hero hero remaja, pencarian macam-macam uh, lagi eh, yang bintang apa bintang kecil eh. <laughs> kalau di RTM kan, kau tak silap situ nadi ke macam tu lah. Yang maksudnya mereka ini start daripada ikon-ikon uh, yang, yang yang kecil ini dan kemudian mereka pun mencari bakat mereka dan mereka pun boleh uh, ke hadapan. Dan kita kadang-kadang lupa bahawa ikon dalam kehidupan ini yang mana Allah telah berikan 1400 tahun dahulu. Kalau tengok daripada Nabi, silsilah Nabi itu daripada Nabi Adam AS, Allah tak tinggalkan yang eh, di dunia ini tanpa ikon. Lepas Nabi Adam, Nabi Idris, eh, Nabi Idris menjadi ikon kepada ummah pada waktu itu. Lepas itu Nabi Nuh, eh, nyanyilah lagi kan? Adam, Idris, Nuh, Hud, Salah, Ibrahim, Lut, Ismail. Sampailah Nabi Isa alaihissalam. Allah bagi contoh kepada ummah untuk mereka macam mana aku nak jadi orang yang baik di dunia. Bagaimana aku nak menjadi orang yang baik, orang yang saleh, yang mendapat perhatian daripada Allah. Tuhanku, Allah dah bagi siap-siap kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boleh mengambil seluruh contoh tersebut. Ikon kita siapa daripada para anbiya hatta anbiya yang tidak disebutkan pun dalam al-Quran, yang tidak disebutkan dalam al-Quran tapi bukan merupakan rasul. Contohnya Nabi Khidir alaihi salam. Kita mengambil ikon-ikon ini. Betul tak? Kan kita baca setiap hari Jumaat. Ini Jumaat kan? Ha, ah, jangan lupa baca surah al-Kahfi. Setiap so, Jumaat kita baca tentang cerita Nabi Khidir bersama dengan Nabi Musa alaihissalam. Allah suruh kita baca, Nabi suruh kita baca satu baca yang kedua kita mengambil ibrah dan iktibar untuk kita fikir dan amal dalam kehidupan. Jadi sahabat-sahabat, punya ramai ni ikon depan kita. Jadi kita tengok ikon nabi, macam mana nabi layan isteri. Wa ana khairukum li ahli. Nabi sallallahu eh, alaihi wasallam pernah menggendong Sayyidatina Aisyah kan pipi Sayyidatina Aisyah eh, melekap ke pipi Nabi sebab apa nak bagi Sayyidatina Aisyah nak dengar nak tengok hiburan yang ada pesta yang ada di hadapan mata maksudnya punya baik Nabi kan layanlah sebab Sayyidatina Aisyah orangnya kecil lagi berkahwin dengan Nabi yang eh, muda dia nak tengok Nabi bagi dia tengok sampailah dia puas Subhanallah. Sayyidatina Sayyidatina Zainab ni pernah pernah naik ke atas uh, unta yang mana kaki Nabi menjadi tempat dia berpijak untuk naik ke atas unta tersebut. Subhanallah. Isteri Nabi dalam, ya, dalam kehidupan yang sangat sederhana tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk dapur. Nabi masuk dapur. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjahit baju ni sendiri. Ini adalah contoh. Ini adalah tauladan bagaimana hubungan ya yang di, uh, di di alun ataupun ditenun di antara suami dan isteri. Hari ini sahabat-sahabat insya-Allah kita nak tengok lagi subhanallah satu hadis. Boleh ya? Boleh ke tak uh, satu hadis hari ini yang berkaitan dengan hadis Abu Darda Abu Darda pula. Saya silap. Saya nak sebut Abu Zara. Ha, sebut Zara. Sebab saya baru je minggu lepas. Eh? Minggu ni, minggu ni. Minggu ni kita ada cerita uh, kisah uh, kisah para sahabat. Uh, jadi saya mengambil kisah uh, Abu Darda. Uh, tu uh, yang tersasul tadi tu. Hari ni, pagi ni insyaAllah kita nak cerita berkaitan dengan hadis Ummu Zara. Hadis apa? Ummu Zara. Di manakah kitabnya? Sahabat-sahabat sekalian boleh cari, ya, kitabnya boleh dirujuk kepada Syama'il Muhammadiyah. Ha, ini cetakan telaga biru. Syama'il Muhammadiyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu kesempurnaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada hadis ni. Hadis ini riwayat Tirmizi yang mana hadis ini sangat-sangat a -sangat, uh, uh, masyhur. Uh, hadis apa Ummu Zara? Sepenuh nak tengok sikit ada tak sahabat-sahabat yang pernah dengar Ataupun pernah belajar dekat surau Mana-mana ke berkaitan dengan hadis Ummu Zara Ummu tu mak lah Nama anak lelaki dia Zara Zaira'in ha, So hadis Ummu Zara Pernah dengar tak? Cuba tengok sikit sahabat-sahabat kita Puan Norma, Puan Zarina Masya Allah Puan Zarina kata Contoh agung ya Qudwatul Hasanah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Uh, tuan halil amin uh, terima kasih kepada uh, puan suryani juga yang ber, sudah bersama dengan kita saya nak tengok sikit uh, pernah dengar hadis berkaitan ummu zarah tak pernah lagi ustazah ya okey syafiq kata tak pernah ada lagi sahabat-sahabat kita yang pernah uh, mendengar hadis ini panjang uh, hadis panjang hadis ummu zarah hadis panjang okey boleh uh, boleh uh, tuliskan di ruangan komen Kenapa saya pilih hadis ni? Ha. Ada orang salah faham pasal hadis ni. Dia kata dalam hadis ni Sayyidatina Aisyah mengumpat. Ha. Uh, bahaya ya. Sebab tu kita nak belajar hadis, eh, kita nak baca hadis, kita boleh baca hadis tapi nak faham hadis bukan dengan dengan pemikiran kita tapi kita faham hadis dengan apa yang disyarahkan oleh para ulama sampai dia buat buku ya ada orang dia buat buku ya dia kata saya dah tina Aisyah mengumpat eh tak boleh mengumpat ni dosa besar isteri nabi ya mereka ini dididik secara langsung ummahatul mukminin dididik secara langsung oleh nabi sallallahu alaihi wasallam ya takkanlah nabi membiarkan ya isterinya mengumpat ha so dalam cerita ini tidak ya nanti saya akan terangkan kenapa okey cik zalita salam semua terima kasih banyak-banyak uh, ada lagi sahabat-sahabat kita yang pernah dengar ataupun tidak uh, tentang kisah hadis ummu zarah kalau pernah boleh typekan pernah uh, kalau tak pernah uh, cakap boleh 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 bagi tahu tidak pernah tapi saya yakin dan percaya kalau siapa yang uh, mengikut ya, uh, pengajian pengajian Syamail Muhammadiyah mungkin dah pernah perasan lah uh, hadis ini dan siapa yang belum insyaAllah hari ini boleh cuba cari. Sebab saya suka begini ya. Kita dalam majlis ilmu, kita mesti uh, orang kata kita bukan cakap-cakap-cakap saja tapi ada homework ataupun ada rujukan yang sahabat-sahabat boleh rujuk selepas daripada kelas ini. Ha, dan kita cuba cari ya, sebab hadis ini Allah bagi Nabi tinggalkan untuk kita. Kan? Ini adalah antara permata yang sangat berharga. Dalam hadis ini menceritakan tentang sebelas orang perempuan. Okay? Hadis ini cerita pasal berapa orang? Eleven. Sebelas ha, orang perempuan yang duduk Yeah, yang bersama-sama berbincang yeah, dan berjanji bahawa mereka ini tidak akan uh, menceritakan apa yang mereka uh, tentang suami-suami mereka dia tak akan tak akan simpan uh, tidak akan simpan cerita dan tidak akan bawa pula cerita ke ke, ke keluar dan mereka memang berjanji untuk Uh, tak nak simpan pun apa-apa rahsia dengan uh, duduknya mereka ini. Kenapa? Okay. Saya sebutkan kenapa. Kenapa tidak dikira hadis ini sebagai mengumpat? Okey, pernah dengar ayat al-Quran hunalibasul lahum wa antum libasul lahun. Yaitu isteri dengan suami ini dia adalah umpama selimut ya, pakaian yang meliputi badan mereka. Lelaki adalah pakaian untuk perempuan dan perempuan adalah pakaian untuk lelaki. Kalau ulama menerangkan, mufassirin menerangkan bahawa aib lelaki adalah aib wanita. Sebab tu lelaki lah yang melindungi keaiban isteri dia. Isterilah melindungi keaiban suami dia. Ha. So jadi dia saling melengkapi. Apabila mereka duduk ni berbincang tentang keaiban suami masing-masing. Ha. Ya ni cerita suami dia macam ni, ya ni cerita suami dia macam ni. Kenapa tidak dikira sebagai mengumpat? Dek kerana mereka bukan sahaja membuka aib suami, sebenarnya mereka membuka aib mereka sendiri. Faham tak? Sebab tu tak dikira mengumpat. Mengumpat ni ialah aib yang kita ceritakan di belakang orang tu. Nah, ha, contoh kalau macam saya nak mengata kat siapa ha, Kita ambil lah moderator kita eh Tak pasal-pasal pula <tulah> Syazwani kalau Saya nak mengata kat Syazwani Di belakang Syazwani ha, Saya mengata Syazwani dengan Ustazah Syahrina Katalah begitu Maka Ustazah Syahrina dan saya sedang Walaupun saya cerita saya Ustazah Syahrina hanya mendengar Kami sedang melakukan umpatan Kerana menceritakan di belakang Syazwani Tetapi dalam cerita ini dalam kisah ini hadis Ummu Zarra yang bercerita adalah di hadapan isteri-isteri yang mana yang mereka cerita tadi tu dengan siapa tentang ya ha, pekung di dadah sendiri. Ha, sebab itu tidak dikira sebagai mengumpat. Jelas ya? Tidak dikira sebagai mengumpat. Jadi apa yang diceritakan di dalam ha, per perceritaan ha, 11 orang ha, perempuan ini tadi kalau kita melihat saya bacakan sedikit hadis ni panjang tapi kenapa saya nak cerita inilah antara muamalah yang terdapat ya pada zaman uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan itulah hakikatnya yang berada pada zaman sekarang ha, so apa yang disebutkan oleh hadis tadi bukan benda baru tetapi ada hakikatnya Lelaki-lelaki yang seperti eh, di dalam sebelas orang, suami-suami uh, yang isteri-isteri yang sedang duduk dan berbincang ni. Jalasat ihda'a syaratak imratan fat'ahadna wa ta'aqadna yaktumna min akhbari azwajihina syai'a. Sebelas orang perempuan, eh, dia duduk dan dia berjanji untuk duduk dan tidak menyembunyikan apa-apa pun hal berkaitan dengan suami-suami mereka. Faqalatil ula dan orang yang pertama pun mereka menceritakan zauji lahmu jamalin ghasfin ala ra'si jabalin wa'rin la sahlun fayurtaqa wa la saminun fayuntaqalu fayuntaqalu apa yang maksudnya perempuan yang pertama dia kata suami saya ni macam daging unta yang kurus yang berada di puncak gunung yakni dia angkuh sombong. Daging unta, daging unta ni kan mahal. Betul tak? Kalau daging lembu, daging kambing ni murah je. Daging unta mahal. Lepas tu, duduknya dekat mana? Dekat puncak gunung. Sulit untuk dijangkau. Pelit dan tidak suka berbuat baik. Tidak ada jalan datar untuk sampai ke sana. Maksudnya apa? Oi, perangai dia buruk betul dan tidak ada pula lemak yang bisa diambil darinya. Maksudnya tidak ada kebaikan yang boleh dimanfaatkan oleh orang-orang darinya. Ha ni cerita perempuan pertama. Dia dalam hadis ini bahasa dia sangat sangat tinggi. Tapi alhamdulillah para penulis penterjemah ya dia sudah tuliskanlah apa maksud peribahasa-peribahasa tersebut yang mana peribahasa tu dalam bahasa Arab kan maksudnya apa suami yang pertama ni angkuh sombong eh lepas tu tak suka buat baik perangai buruk tak ada sedikit pun kebaikan daripada suami aa, perempuan pertama okey ini orang perempuan pertama kita pergi kepada yang kedua Qalatithaniyah. Nah, cuba tanya sikit ada tak sahabat-sahabat kita yang suami ni macam ni? <tid> Dah lah, sombong kan? Sombong, buruk perangai. Ya Allah, ya Tuhan ku. Tak ada kebaikan langsung. Ha. Nah. Ni, ni hakikat ni. Ada, ada hakikat ni? Antara antara kita pada hari ni, kita nak tengok. Antara sebelas ni, ada tak? Kita tergolong uh, perempuan ni yang mana? Satu, dua, tiga ataupun sebelas. Baik. Nombor dua zawji la abathu khabaru khabarahu inni akhafu alla adharahu in adhkuruhu adhkuru ujarahu wa bujarahu wa bujarahu okey nombor dua perempuan kedua berkata aku ini tak boleh lah cerita tentang suami aku ni terlalu banyak hal yang harus saya sebutkan jika saya menyebutnya, maka akan hanya ada kekurangan dan keburukan yang bisa saya sebutkan. Allahu Akbar. Dia kata banyak sangat nak cerita pasal suami. Tapi kalau saya boleh cerita sedikit pun, yang ada semua yang buruk-buruk je. Allah, kan? Banyak dah lah banyak Yang sikit dia cerita pun yang buruk Ah, ha, Ini suami dia eh, ya, Suami nombor siapa? Nombor dua Maksudnya keburukan suami dia terlalu ba terlalu banyak Baik nombor tiga Qalati thalitha Zawji Ashanaku Ashanaku in an in antiq utallaq in askut uallaq perempuan yang ketiga dia kata apa Cerita tentang suami saya panjang. Kalau cerita Piramli, dia kata apa? Syah Zawani, pendekkan. Dalam <laughs> cerita ni kan. Cerita apa nama? Uh, Piramli. Jadi dia kata, suami saya ni ceritanya panjang. Dan menyampaikannya pun tak guna pun. Ha, tak ada manfaat pun kalau aku cerita panjang-panjang ni. Kalau aku ukapkan keburukannya, maka aku akan diceraikan. Tapi kalau aku berdiam saja maka aku akan diabaikan seolah-olah aku bukan isterinya. Ha. Nombor tiga eh, sama juga. Nombor satu pun kan, jebon, nombor dua jebon, nombor tiga pun jebon. Tak guna sesin. Allah. So nombor tiga, dia kata apa? Kan? Kalau aku ni buka mulut, hmm, jawabnya jand jandalah aku. Ha. Ini lagi dahsyat ni kan. Eh? Jand jandalah aku, dia kata. Baik, kita tengok laki uh, perempuan yang keempat. Wa qalatir rabi'ah zawji kalaili tihamah la harrun wala qarrun wala makhafatun wala sammatun. Yang keempat. Ha, yang ni sedap sikit kita dengar kan? Dia kata apa? Suami saya ini seperti suasana malam di tihama. Tihama ni suatu tempat sahabat-sahabat yang datarannya rendah Di antara pantai dan gunung Maksudnya dia punya cuaca dia Tak terlalu panas Tak terlalu dingin Tak menakutkan Dan tidak juga membosankan ha, Ada tak sahabat-sahabat Ibu-ibu di luar sana Ya, Suaminya nombor empat ha, Suami dia enak-enak sahaja. Suaminya okey-okey sahaja. Eh, ataupun bercita-cita sahabat-sahabat lelaki kita di luar sana yang nak menjadi seperti suami nombor empat. Maksudnya kalau dengan isteri tu, ya, eh, tidak membosankan, menggembirakan hati isteri kan. Kalau marah pun Marah sikit-sikit, tak terlalu panah barang sangat Tapi taklah terlalu senyap sangat kan ha, So ni nombor empat Nombor lima, wa qalat zawji idh dakhal fahida wa in kharaja asida wa la yasalu amma ahida nombor 5 nombor 5 suami aku ni kalau dekat luar rumah suami aku ni tidur dan lalai hmm kalau di dalam ru kalau di tadi tadi di dalam rumah suami aku kalau dalam rumah ni macam tikus kan maksudnya apa macam macam uh, tak panaslah maksudnya adalah air jernih Tapi kalau dekat luar rumah dia kata hui dia di antara orang-orang yang di dalam peperangan. Hui dia punya semangatnya ha, kalau bercakap tu dah macam parlimen dah. Suami saya seorang yang gagah dan berani seperti singa ni kalau kat luar lah. Dan dia tidak pernah bertanya pun apa yang telah ia berikan kepadaku? Harta nafkah ke? peralatan rumah tangga ke tak pernah tanya sebab dalam rumah dia kan? tapi kat luar orang kata oi bagus suami awak kan hebat <laughs> kat luar macam pahlawan ni nombor lima nombor enam qalat sadi satu zawji in akala laffa wa in syaribash wa in wa in wa in tadtaj wa ini no. no. taja'a <tulian> iltaffa Wala yulijul kaffa ya li'alamal basa. Cantik eh, dia punya bahasa ni kan? Subhanallah. Yang keenam, suami saya ini selalu menghabiskan makanan dan minuman tanpa sisa. Kalau makan tu tak ingat orang belakang. Habis. Kalau tidur dengan bajunya, menjendiri dan tidak pernah menggauli isterinya. Ia tidak pernah memberikan perhatian untuk mengetahui keadaan dan kesedihan isterinya. Oh, ini memang penting di sini. Makan ke, minum ke, Nah ha, penting aku kenyang. Tak pernah letak sisa. Tak fikir pun isteri tak makan lagi ke anak tak makan lagi. Kalau tidur, nah ha, tidur mati. Tak pernah nak sentuh isteri ke. Tak pernah nak tanya. Awak ni okey ke tak? Ya, nah ini suami nombor enam. Baik, no, suami nombor tujuh. zauji. ayaya'u. Aw ghayaya'u. Tabaka kullu da'in lahuda. Syajjaki aw fallaki aw jama'a kullan laki'i. Nombor tujuh, suami saya sangat bodoh. Setiap penyakit manusia ada pada dirinya. Oh dah betul. Nah, kalau cari ke mana-mana penyakit, dikumpulkan semua penyakit, semua ada pada suami dia. Ia mendapati melukai kepalamu atau mematahkan tulangmu atau bahkan kedua-duanya sekali. Ah, panas baharan memudaratkan isteri. Ah, ini suami yang ketujuh. Suami yang kelapan, Qalat ath-thaminatu zawji al-massu massun arnabin war rihu zarnabin. Ah nombor 8. Kita dah masuk dah nombor 8 ini yang yang baik. Cucu tengok eh. Nombor 1, 2, 3 ni suami yang buruk. Nombor 4 yang tihamah tadi suami baik. Nombor 5 buruk balik. 6 buruk balik. 7 buruk balik. Nombor 8 masuk dah yang baik semula. Siapa Nombor lapan, dia kata, suamiku, sentuhannya umpama arnab. Alahai, lembut je arnab kan? Kalau dia tak adalah macam harimau kan? <laughs> lembut je sentuhannya. Aroma tubuh badannya, yang bau badannya, seharum zarnab. Ha, seharum minyak wangi. Allahu Akbar seronok je kan ni nombor 8 nombor 9 zauji <tuh> rafiul aimadi azimur ramadi tawilun nijadi qaribul Bayti minan nombor 8 nombor 9 suami saya seperti tiang yang mulia banyak abu sisa memasak di rumahnya maksudnya apa banyak abu kalau dalam bahasa Arab peribahasa maksudnya dia rajin menjamu orang lain Ha, orang datang rumah masak-masak masak-masak sampai banyak abu. Ha itu eh maksudnya orang yang suka menderma, memberi orang makan dan ia memiliki tali pedang yang panjang kerana postur tubuhnya yang tinggi rumahnya pun berdekatan dengan tempat orang-orang yang berkumpul Ya ini maksudnya rumah dia orang selalu datang Ni suaminya pemurah ya Suami dia orang yang baik orang suka datang rumah dia Nombor sembilan Nombor sepuluh Qalatil ashiratu zawji malikun Wa ma malikun Malikun khayrun min thalika Lahu iblun kathiratul mubarikin qalilatul masarihi wa idza sami'na sawta mizharin ayqanza ayqanna annahunna hawaliku yang ke-10 suami saya adalah penguasa suami saya raja dia kata wuih dan dia punya tashbih dia tu memang dahsyat dia punya analogi dia kata suami saya raja raja apa raja segala kebaikan cih kan Kemal lagi ha. Ah, raja segala kebaikan dia ada unta-unta yang banyak Di tempat-tempat binatang itu mendekam Hanya sedikit saja unta-untanya yang dilepaskan untuk merumput Kalau unta-unta itu mendengar alat-alat muzik Maksudnya apabila ada keramaian kan ada alat-alat muzik uh, Unta tu tahulah kejap lagi aku kena sembelih <laughs> Macam tu Maksudnya dia nak bagi orang makan uh, Bukannya bagi sembelih kambing Bukan sembelih ayam, sembelih unta. Ha, pemurahnya. Suami nombor sepuluh. Yang ke sebelas, ni kita tengok sikit. Qalat hadiyatu asyarata zawji Abu Zara'ina. Hadis ini tadi hadis apa? Hadis Abu Zara' kan? So, siapa dia Ummu Zara'? hadis Ummu Zara iaitu hadis uh, perempuan yang ke-11. So daripada 1, 2, 3 sampai 10 tadi bukan Ummu Zara tapi hadis ini dibagi nama dengan perempuan yang ke-11 perempuan iaitu nama dia Ummu Zara. Zawji Abu Zara'in. Suami aku ni nama dia Abu Zara. Wa ma Abu Zara'in anasa min hullin udhunayya. وَمَلَأَ وَمَلَأَ min syahmin عَضُدَيَّ وبجحني وبجحني فبجحت إلي نفسي وجدني في أهلي غنيمة بشق فجعلني من أهل الصهيل صهيل وأطيب ودائس منف ومنق فعنده أقول فلا أقبه وأرقد فأتصبح وأشرب فأتق qammahu um zar'in um abi zar'in fama um abi zar'in uqumha wadah wa baituha ibnu abi zar'in fama ibnu abi zar'in madja'uhu kama sallin shatba tu wa tush wa ja'ratin Okay, ni sampai sampai cerita pasal kepada uh, ahli keluarga Abu Zara. Okay, siapa nombor empat ni? Nombor empat pula. Nombor, nombor sebelas ni, dia kata, aku adalah isteri Abu Zara. Siapakah Abu Zara? Dia adalah orang yang memberikan perhiasan kepada kedua telingaku. Maksudnya apa? Oh, bagi barang kemas. Anting-anting bergayuk-gayuk ni. Ha. Dan dia menjadikan aku gemuk. Maksudnya, aku tak payah buat kerja. Makan, tidur, makan, tidur. Haa dan membuat aku senang dari keluarganya pengembala kambing sebenarnya isteri Ummu Abu Zarak ni dulu pengembala kambing orang miskin lah diambilnya Abu Zarak jadikan isteri lepas tu dia kata dia mengangkat aku menjadi sebahagian daripada keluarganya keluarganya pemilik kuda dan unta keluarganya pemilik tanah yang ditinggalkan dan menikmati hasil pencin Setiap kali aku berbicara kepada suamiku dia tidak pernah mengejekku. Tidur saya pun tidak pernah terganggu. Kalau anda nampak isteri dia tidur, biar, biar, biar. Mak kau tidur tu. Kan Tak pernah ganggu, subhanallah. Kerana dia telah memiliki pembantu yang mencukupi kebutuhannya. nak suruh buat air ke apa kan? Eh, ya bangun ya, buat air ya. Eh tak, dia ada bibi. so dia suruh bibi yang buat air. Bi, buat air bi. Ha. Saya bisa meminum hingga puas dan kenyang. Kan? Maksudnya rehatnya cukup Sampai apa kita kata Dah lah baik, layanan yang elok Dan kemudian dia cerita pasal ibu Ibu Abu Zarak pun baik Anak Abu Zarak pun baik Anak perempuan pun baik Dia pun sampai baik tu Abu Zarak ni Sampailah ke bibik dia pun baik ha, Dia cerita dalam hadis ni Saya lompat sikit Suatu hari Abu Zarak ni dia keluar rumah. Waktu itu, waktu ketika susu sedang diproduksi untuk menjadi mentega. Dia bertemu dengan seorang perempuan yang memiliki badan yang montok. Hmm. Maksudnya tengok perempuan dah licin. Dan dia pun ditemani oleh anaknya seperti dua ekor apa nama kancil. Maksudnya anak dia aktif gitu kan. So perempuan tadi tu perempuan janda yang ada anak lah. Maka suamiku pun menceraikanku. Yang tadi tu yang baik sangat tu suami dia cerai kan dia sebab apa nampak perempuan yang lebih cantik dan dia pun berkenan kat perempuan tu aku pun menikah lagi dengan lelaki yang mulia dan dermawan bin datang tunggangannya adalah seekor kuda yang kuat dan tidak kenal lelah ia memiliki tombak yang dibuat daripada daerah pesisir di antara Roman dan Bahrain Kanath saya diajak oleh keluarganya untuk melihat binatang ternakannya yang banyak. Lalu ia memberi saya sepasang daripada setiap binatang itu. Dia berkata kepada saya, makanlah wahai Umuzara dan berikanlah sebagai hadiah kepada keluargamu. Jika saya menggabungkan segala sesuatu yang pernah dia berikan, maka semua itu tidak akan bererti apa-apapun ataupun dibandingkan dengan bejana paling kecil yang dimiliki oleh Abu Zara. Maksudnya tadi Abu Zarab kan baik kan dengan kayanya, dengan pemurahnya Kalau dia dah kahwin dengan lelaki lain, lelaki yang baru ni suami dia yang baru Kalau nak dibandingkan kebaikan dan kekayaannya tak sama pun dengan apa Dengan aa, bekas kecil kekayaan dan kebaikan Abu Zarab Maksudnya lebih baik lagi lah Baik, lepas tu Aisyah pun berkata, hadis ini diriwayatkan oleh isteri Nabi Sayyidina Aisyah anak kepada Sayyidina Abu Bakar. Rasulullah pun berkata kepadaku, Rasulullah, uh, masa awal tu Rasulullah mendengar sahaja, di hujungnya baru Rasulullah menjawab, "Aku bagimu sama seperti Abu Zara bagi Ummu Zara." Uh, itu kaul Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Dinaikkan menjadi nama hadis tersebut iaitu hadis Ummuzara Sahabat-sahabat sekalian Kalau kita melihat bagaimana perhubungan suami dan isteri kan? Ada orang dia tak layan baik kepada suami dia Ada orang, uh, seorang suami yang uh, menjadi kebaikan yang sangat besar kepada istrinya So kita pilih yang mana Pilih nombor 1 kah atau nombor 11 kah Maksudnya yang nombor sebelas tadi tu ialah kebaikan Abu Zara dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kata apa? Aku seperti Abu Zara. Iaitu apa kebaikan Rasulullah yang Rasulullah bagi kepada isteri ni lebih ataupun lebih hebat lagi daripada Abu Zara bagi kepada isterinya. Jadi sahabat-sahabat sekalian untuk kita mendapat rumah tangga yang bahagia mesti kita perbaiki dahulu hubungan suami dan isteri. Tak mampu dan tak mungkin kita akan bina keluarga bahagia dalam keadaan suami isteri masa muka. Masa muka si sekali tu logik lah kan. Sedangkan lidah lagi tergigit. Ha, kan? Apa pula suami isteri. So kalau gaduh sikit-sikit tak apa. Tapi kalau sentiasa bergaduh, sentiasa mengungkit, sentiasa tak puas hati. Yang ini akan mustahil untuk rumah tu jadi tenang. Maka sahabat-sahabat sekalian tengok bagaimana muamalah kita dengan suami. Kalau suami kita nampak gaya oh tak tak tak, tak apa orang kata solat-solat tapi tak ambil pul kulwah nabi sebagai seorang suami misali. Suami contoh Maka mari sama-sama ambil Al-Quran, ambil hadis, kan? Ambil dan pegang. Bukan ambil baca lepas tu tak amal pun. Ambil dan pegang. Tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang ada kepada diri suami, bagi kepada isteri dan itulah sebenarnya yang akan membawa apa membawa rezeki di dalam rumah tangga membawa kebahagiaan dalam rumah tangga ketenangan hati dalam rumah tangga maka sahabat-sahabat sekalian kalau kita impikan kehidupan kita seperti kehidupan orang yang yang dapat nikmat maka kita mesti ketahui bahawa untuk mendapat kehidupan yang bahagia memerlukan kepada ilmu yang pertama. Tanpa ilmu, mustahil untuk kita bahagia. Ada orang, kalau kita tengok orang Inggeris, dia bahagia sebab apa dia ada penuh dengan kasih sayang. Ada sebahagian lah, bukan semua sekali pun. Ya, ada sebahagian yang memang penuh dengan kasih sayang. Tetapi dia tak dapat apa? Dia tak dapat ketenangan ketenangan tu duduk dekat dalam hati sakinah antara suami dan isteri amin ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha Ketenangan itu suami isteri tetapi ketenangan yang benar ialah apabila suami dan isteri meletakkan cinta tersebut ataupun kehebatan tersebut pada Allah Azza wa Jalla sebab Daripada tanda kebesaran Allah, ayat tadi maksudnya Daripada tanda kebesaran Allah, Allah jadikan suami dan isteri itu Akan menenangkan seorang daripadanya Maksud kalau kita boleh meletakkan bahawa ketenangan ini datangnya Daripada kehebatan Allah, tanda Allah, tanda kebesaran Allah kepada kita Maka kita tidak akan meninggalkan agama Hak suami, hak isteri tanggungjawab suami, tanggungjawab isteri yang semua itu perlu kita tengok, perlu kita lihat. Kita perlu meletakkan hak suami kita dan kadang-kadang sebenarnya kalau nak ikutkan mungkin tak mampu untuk kita nak bagi hak kepada suami kita 100%. Dan suami pun sama. Kan? Bila dia tengok hak-hak isteri ni, kan? Banyak hak isteri ni, kan? Apa nama a apa nama bil ma'ruf wa bil ma'ruf kan hendaklah dilayan isteri tu dengan keadaan yang baik dari sudut percakapannya baik hubungan badannya baik dan tak boleh sakiti hati isteri tak boleh uh, sakitkan badan isteri maksudnya kalau isteri rasa tak bahagia kita kena cuba untuk cari kebahagiaan tu semua hak isteri tapi kalau tidak mampu untuk kita tunaikan semua cukuplah untuk kita ada apa rahmah di dalam rumah tangga. Sebab itu dia sebut mawaddah warahmah. Kerana rahmah di belakang itu maksudnya apa? toleransi. Kasihan. Kan, bila kita balik kerja, isteri balik kerja. Memanglah patutnya isteri balik kerja ha, kena terus wangi-wangi badan. Ada segi satu hadis, ada hadis eh. Ini wasiat seorang ibu kepada anaknya yang nak berkahwin. Uh, antara wasiat ni dia bagi 10 wasiat kalau tak salah saya, itu daripada Nasar, daripada uh, uh, macam Nasar ni macam mana yang kata uh, wasiat lah senang kena kata begitu, wasiat dia kata uh, kamu jangan antara hak suami ya, kamu jangan biarkan hidung suami kamu ni terbau sesuatu yang busuk daripada diri kamu, mesti suami bau kamu semua yang wangi-wangi jangan sampai suami mata suami kamu ni terlihat sesuatu yang buruk daripada diri kamu Pernahlah juga dulu saya apa mula-mula nak kahwin Nak cakap saya kena bangun dahulu daripada suami kan Supaya suami tak tengok saya bangun tidur macam <laughs> kan Tapi lama-lama kan suami kita yang kejut kita kan <laughs> Sebab kita pun banyak urusan dengan komitmen dengan menyusukan anak sebagainya So jadi macam uh, kita di sana kita tak boleh tunaikan hak dia kan maksud dari sudut mata dari sudut perut suami kadang-kadang tak boleh bagi perut suami tu lapar kan banyaklah dari sudut uh, perhiasan semuanya tu hak suami tapi bila ada rahmah suami pun faham kita balik kerja jadi suami kata tak apa layang kan yang ya, ya rehatlah dulu kan ya, tak apa abang lapar abang makan ni dulu makan biskut dulu sebab tu rahmah itu sebenarnya toleransi Ya, saling memahami, saling mengasihi di antara suami dan isteri rupanya itu adalah sumber kebahagiaan. Kalau nak dikira hak, oi, payah. Nak dikira tanggungjawab pun kadang-kadang tak boleh nak kita fulfill semua sekali. Dan banyak sangat yang perlu kita perlihatkan. Tapi kehidupan kita pada hari ini kita boleh lagi hidup kan suami pun boleh lebih kurang dalam bahasa biasanya boleh lebih kurang dengan isteri kerana apa isteri mengetahui suami tak pun tak mampu. Bang saya nak pakai mic tapi saya tak uh, tapi suami tak mampu nak buat macam mana jadi tak apalah biar saya yang masak saya yang kemas rumah saya yang basuh baju saya yang jaga anak. Ha, jadi sebab itu datangnya bila suami tengok eh kesian saya aku tak apalah yang biar abang tolong sapu sampah abang tolong angkat kain. Barulah bahagia kan? Eh ni bukan kerja abang, ni kerja awak Ah, Kalau macam tu Berkira sedangkan sebenarnya Pun bukan kewajipan isteri Untuk menunaikan uh, Urusan Urusan ke rumah tangga Kerana suami itu Mengambil isteri bukan Sebagai akad tu dibincangkan oleh para ulama Yang Nur ni Dia kata akad nikah tu Untuk isteri tu menjadi pekerja ke Menjadi bibik di rumah Ataupun menjadi pemaisuri jadi ulama bincang panjang bab ni. Dan bila dikatakan tidak. Isteri itu akadnya itulah lafaz sakinah bukan untuk menjadikan isteri sebagai kuli di dalam rumah. Tetapi lafaznya untuk menjadikan isteri itu permaisuri di hati suami. Sebab itu isteri bukan pekerja ingat, isteri tidak dibayar gaji, rahmahlah dengan isteri anda dan para isteri Hormati dan sayangi dan sanjunglah suami anda, keberkatan dalam perkahwinan akan datang, muncul dan kebahagiaan itu lah yang akan menjadikan uh, pondok kecil kita ini sebagai syurga di dunia. Uh, Nur Syazwani saya rasa setakat itu dahulu saya serah semula kepada moder kita-kita Nur Syazwani. Terima kasih Tuazah Atas kuliah tadi uh, Ada soalan? Uh, Tuazah uh, Kami ada soalan ni eh? Boleh Ada bersilakan. soalan daripada Facebook uh, Saya bacakan soalan ni ya? oh, uh, Macam mana Dengan istilah Awak terlalu baik untuk saya Tuazah Sering kita dengar sekarang ni Awak terlalu uh, baik untuk saya. Okey, saya Sting. saya uh, mungkin saya saya nak reconfirm balik dengan Syazwani ataupun dengan Syafiq Ishraf yang bertanya ni. Dia maksud awak terlalu baik untuk saya ni. Saya tak saya tak mungkin saya tak tahu isu isu sekarang ni. Maksudnya dia nak tinggalkan perempuan tu dan dia kata awak terlalu baik untuk saya. Begit, begitu ke cerita uh, ni? Ah, rasanya begitu soalan ni. Okey, baik. So jadi. Uh, macam mana kita nak kata ya uh, kalau kita dah tidak tak mahu kepada perempuan itu uh, kita kita ada, ada ada kuasa kita ada hak untuk kita berkata baik kepada dia dan mungkin ini adalah cara yang paling baik untuk memutuskan perhubungan daripada dua orang kan ya? kalau nak kata ya, awak ni jahat saya baik dah terbalik pula kan orang tu dah lah kena tinggal kan lepas tu lagi lah sakit jiwa dia maka dia pun kata lah awak terlalu baik untuk saya mungkin cara yang uh, yang lebih-lebih sopan dan lebih cantik untuk menjadikan alasan uh, sebab kita masing-masing ada hak sebab perjalanan per per kehidupan ni eh, per pasangan ini dia jauh kalau kita tak boleh bersama dengan dia kita terpaksa kita memaksa diri kita nanti akan jadi masalah di kemudian hari dan sebab itu kadang-kadang kita kita ada hak untuk memutuskan perhubungan tersebut sebelum kita betul-betul masuk ke gerbang perkahwinan sebab gerbang perkahwinan dia adalah gerbang yang sangat-sangat sangat-sangat um, kita kata kancah yang sebenarnya lah so jadi kita perlu ada uh, saling uh, oh, kita kata apa menerimalah dengan hati yang terbuka dan kalau uh, dia mengatakan dia saya tak rasa ada di sebaliknya tetapi saya rasa itu adalah ayat yang paling okey untuk memberikan alasan bahawa dia nak berpisah dengan orang itu tak ada masalah. Hmm. Allah taala Ada soalan seterusnya Ustazah? Okey, soalan seterusnya silakan ni nak nak bertolak ansur iaitu adil sesama suami dan isteri bagi yang sibuk bekerja. Okey, baik. Ayuh. Kalau uh. kalau untuk suami isteri yang bekerja kedua-duanya perlu berbincang. Sebab tu komunikasi benda yang paling utama. Ya. Yeah? Komunikasi suami dan isteri paling utama. So kita pun mengetahui bahawa uh, kekeluargaan adalah skill of management. Ha. kekeluargaan bukannya berkaitan dengan hak atau tanggungjawab semata-mata sebab kalau kita tengok hak dan tanggungjawab setiap orang situasinya sangat-sangat berbeza kita tak boleh nak kata a okey masak adalah tanggungjawab isteri basuh kain tanggungjawab tak boleh kita tak boleh so bagaimana kita nak urus dan itulah skill yang perlu kita belajar dan skill tersebut Perlu uh, berlaku komunikasi di antara suami dan isteri Bagaimana nak mengurus rumah tangga Misalan kata Kalau saya uh, saya boleh sebut Bagi seorang isteri Isteri dah bekerja Tak perlu pun kita jadi uh, Isteri uh, no, wanita besi dan sebagainya Wanita superhero Buat semua benda Uruslah rumah tangga Kalau yang boleh Suami dan isteri itu Buat sebagai third party Iaitu apa? Contohlah ada part time mate kan Sabtu ahad boleh panggil orang-orang cleaner yang di pejabat kita untuk settle ke rumah kita untuk seminggu. Kan dah settle kerja buat kain dengan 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 ayun baju untuk seminggu. So guna akal. Skill of management dalam mengurus rumah tangga sangat-sangat penting. Kita tak perlu buat semua benda dengan diri kita sendiri tetapi yang perlu kita buat ialah mengurus rumah tangga. Nah itu sekadar jawapan uh, sekali lalu lah ya untuk uh, suami isteri yang bekerja. Dan ada soalan terakhir. Okey. Ah uh, dari MBBA Channel. Assalamualaikum Taza. Suka tengok Taza ceramah. Soalan saya Taza, apakah boleh menunjukkan kebahagiaan keluarga, suami, isteri, anak-anak kepada umum atas tujuan kebaikan dan dakwah? Macam mana tu? masya-allah masya-allah ah uh, ni pun ramai juga ya di luar sana yang uh, zaman eh, sudah sudah yalah setiap zaman itu dia ada dia punya masa dia dan masa ini orang semua menunjukkan kebahagiaan di luar sana kebahagiaan kekeluargaan di luar sana dan kita pun uh, memang melihat bahawa bila uh, Dari sudut rating ya eh, apabila ditunjukkan kebahagiaan rumah tangga tu orang suka like Nah, orang suka uh, komen, Allah oh, sweetnya kan. Kadang-kadang nah, yang belum kahwin pun dah tunjuk dah kebahagiaan rumah tangga kan. Yang belum kahwin. Yang dah kahwin pun nah, lebih kurang juga kan. Tunjuk bahagia. Tapi biasalah dalam keluarga tersebut pun yang manis je lah dia buat naik, upload dekat YouTube ataupun upload dekat Facebook tapi kalau yang tak manis tu dia simpan dalam kocik kan yang orang yang, yang, yang tak baik tu orang tak nampak waktu dia bergaduh masa muka orang tak tahu orang nampak yang senyum-senyum saja maka uh, boleh seimbangkan tak ada masalah untuk kita uh, mempamerkan kebahagiaan kita di luar sana tapi kena ingat ada mata-mata yang sedang memandang ya mata-mata yang sedang memandang hanya dengan mata boleh akan jadi sihir ain. Apa sihir ain ini? Kita akan jatuh sakit dek kerana orang tu pandang dengan dengki. Pandang dengan dengan uh, jealous, tak puas hati dengan kebahagiaan kita. Nauzubillah min zalik, takut kita ataupun anak kita ataupun suami kita akan terkena dan sihir ain adalah hakikat dan kita tak boleh kita nak uh, ni maka uh, berpadalah Ha, boleh nak nak tunjuk tetapi janganlah eh, daripada uh, 5 pagi sampailah pukul 12 malam semua pasal uh, kita dengan suami kan ngata atas katil kemesraan uh, pernah mau duduk sebelah-sebelah pegang tangan macam tu saya rasa sekali sekala tak apa cuma uh, ada juga aksi-aksi yang terlalu uh, apa ni kita kata uh, Romantis contoh eh pegang, dipegang tangan isteri dia. Tak, kau nak pegang, pegang. Cina tak payah ambil video dan sebab ada orang yang menonton di luar sana yang belum kahwin. Kan? Ha, kemesraan tersebut di antara kita dan suami tapi bukanlah matlamat utama ke untuk tontonan umum sebab kita takut di luar sana ada yang satu ada yang belum kahwin dan di mana dia nak melampiaskan nafsu dia yang kedua ada mata-mata yang yang sakit dan uh, dengki dengan kita dan lebih baiklah berpada di dalam menunjulkan kebahagiaan rumah tangga. Hati-hatilah Allah Ta'ala alam. Hmm, rasanya soalan tu tadi soalan terakhir. Rasanya kuliah ni sampai kat sini sajalah. Uh, saya mewakili PM. Um, okay, um, saya mewakili pihak pengurusan uh, kuliah muslimat Terima kasih kepada Di dua kali masa Bagi majlis, uh, bagi program inilah. lah Kepada para hadirin Dan hadirat yang lain uh, Anda boleh mengikuti um, laman sosial Facebook Facebook kami iaitu Pusat Islam UTM Kuala Lumpur dan Instagram pusatislam.utmkl dan boleh subscribe um, YouTube channel Pusat Islam UTMKL juga. Terima kasih Taza. Kita tangguhkan majlis kita dengan tasbih kepada dan surawat. Terima kasih Razah. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.